Johor memperuntukkan 1.5 juta ringgit dalam bentuk baucer kepada semua pelancong domestik dan antarabangsa bagi menggalakkan mereka ke negeri itu. Baucer berkenaan boleh didapati melalui aplikasi Johor Tourism Interchange JTI mulai 10 Oktober ini. Menteri Besar Johor Dato' Hasni Muhammad berkata inisiatif berkenaan sebahagian usaha menggerak dan merancakkan kembali sektor pelancongan di negeri ini. Kita menyediakan pelbagai program, ada yang merupakan program baru, ada yang program kita teruskan, continuity, dan yang lebih penting ialah kesiapsiagaan Johor Tourism untuk menggalakkan domestic tourism. Sewaktu tahun 2022 nanti, kita yakin dapat menggalakkan lebih banyak lagi seperti pulau-pulau, produk-produk baru. Beliau memaklumkannya selepas majlis pelancaran JTI dan Virtual Majestic Johor Week di Johor Bahru. JTI merupakan portal digital pelancongan yang dibangunkan dengan menggunakan pakai elemen teknologi revolusi perindustrian ke-44 IR. Seramai 1,000 pengusaha pelancongan di negeri ini telah berdaftar menerusi aplikasi berkenaan.